Okey, kita nak masak buah lai untuk cucu sebab cucu batuk. So, ni air penuh. Okey. Penuh. Dan tutup. Masak sampai air dia tinggal separuh. Buah lai dah lembik sikit tapi still air tak tinggal separuh lagi. So, kita boil sikit lagi sampai air jadi separuh. Hi everyone. Okay, Aunty nak explain. Mungkin hari tu Aunty tak explain betul-betul pasal air buah lai tu. Okay, buah lai tu you beli and then you rebus. You rebus buah lai tu, you kena letak air, tutup the whole fruit. That means kalau you beli 2 biji ke, you beli 3 biji ke, you beli sebiji ke, you masuk dalam periuk. Tapi air tu kena penuh tutup buah tu. You pasang api perlahan and you rebus sampai air dalam periuk tu tinggal separuh, half. Memang fruits tu akan turn brown, fruits tu akan jadi lembik. You boleh angkat dan you boleh simpan buah tu untuk makan dengan apa-apalah. Es puding ke, nak masuk dalam yogurt ke, nak masuk dalam apa ke. Aunty memang tak tambah gula ke apa ke, because I memang suka minum air tu as orang kata as original as possible lah. Even my cucu pun I tak letak honey ke apa. Tapi you boleh letak honey, you boleh letak dates. Kalau you nak lagi sedap, you pergi dekat kedai Cina Sinsay, you minta dekat dia bahan-bahan lain, like the dates, like apa-apa benda lain lah yang you boleh masukkan dalam air tu yang you nak rebus. Tapi I buat dengan buah lai tu aja, I tak letak apa-apa. Okey, buah lai tu boleh makan, tak payah kopek kulit dia. You boleh makan macam tu as a pudding, which you can campur dengan susu or with your oats or whatever. Tapi air tu memang untuk kita minum untuk hilangkan batuk. Okey, I tak pernah bagi ubat batuk dekat anak-anak I. Daripada dia orang kecil sampai dia orang besar. My cucu pun I tak bagi ubat batuk expectorant ke suppressant ke apa pun I tak bagi, because I find that it's not good. So I buat semua yang natural. Okay, so you rebus tu je air tu. Kalau you ada benda-benda lain yang you nak add dekat situ, I tak tahulah what benefits they have. Tapi I memang buat tu dah bertahun-tahun. Okay, to answer all your questions. Bye. Okey, Aunty nak tambah sikit. Selama you batuk, masa you tengah minum air buah lai tu, you jangan minum susu ke makan any dairy product, because dairy product will trigger your cough. Okey, kalau you ada hingus ke, you ada batuk, jangan makan dairy product. Stop it sampai your cough or your nose block or your hingus recover. Okey, jangan minum susu. Okey, air tu Aunty tak suggest you minum sejuk. That means you don't put it in the fridge, you put it outside at room temperature. You minumlah. Kalau you nak warm, you heat up lah sikit dalam microwave. Kalau you nak manis sikit, you campur honey. Kalau you suka lemon sikit, you add lemon. Okay, but I don't recommend you to drink it cold from the fridge. Okay, takut nanti trigger cough lagi. Itu je lah. Aunty suka minum warm. Aunty minum je the whole day. Guarantee by the 3rd day, your cough will be gone. Okay then, bye.